距离马哥达补选投票日仅剩不到24小时，但无论是国政或是国盟，都声称自己处在劣势方，让这场外界视为五五波的选情，在投票日前一天都未见明朗。不过，在居銮的各族民众都乐见过去2周竞选期的和谐氛围，但也表示，即便明天就是投票日，他们还是难以选择支持的阵营，仅希望无论是谁当选，都不应该成为竞选期 YB， 而是应该在选后继续留于选区内，协助民众解决问题。Kita tak kisah semua mana siapa satu calon pun tak kisah. Tapi dia hendaklah orang yang ambil berat kita masalah rakyat semua lah. Kita nak pergi orang muda lah sekarang. Can. Orang tua-tua dah nak mati. Apa bikin lagi? Dalam atas kertas, BN akan menang. Tapi kalau itu luar jangkaan, kita tak tahu lagi. Mengundi banyak-banyak yang tak balik. Dari Singapura banyak yang tak balik. Itu kita pun nak ramal pun susah. Ini mingguan si, ya si, ikau singki liu ma. 投票率应该还不错。本地人是上个星期是少一点，外地人多，本地人少，还不知道啦。往年以我的看到的东西，都是他们会当天回来的。ada keliru sikit lah, ada kebanyakan orang tua-tua dia tak faham. Sekarang dia pun tengok ada DAP dia macam tak berapa suka lah. So kita orang muda kita ada fikiran waras sikit, ada buka terbuka lah. Cina Melayu, Melayu Cina pun suka kahwin sama sama. Cina pergi Melayu punya kedai ke, Melayu pergi kedai dalam tanah masalah. 还没有选票，我们也还不知道改天他们的做法，他们的是怎么样啦。大致上他们这样子是很好的，对于几人真的是一件好事来的。我就感觉到怪怪啦，我还没有，假设讲是我做选择啦，我也是很无奈的问题来的。为了将来我会投下去啦，假设讲为了意气用事是没有用的，其实是要看将来。cakap Mandarin tu biasalah, tak kisah. Tak salah cakap Mandarin. Belajar pun cakap Mandarin pun bagus, macam orang Mandarin pun cakap Melayu. Tak salah, bagi saya tak salah cakap Mandarin. Bagus. Bahasa yang kita tahu, tak kira Cina ke Melayu, dia tahu banyak bahasa, lagi bagus. Kita senang berdiplomasi, kita senang nak berurusan dengan orang, senang nak bercakap dengan orang, tak kira. Apa bangsa pun kalau banyak bahasa awak tahu lagi baik. Saya harap mereka boleh kerja lah. Kalau lepas dia orang tidur ni kali jangan tidur lah. Tapi biasa suat tidur mau bangun susah. Kalau boleh siapa yang memimpin dia orang yang boleh membawa kita semua rakyat berjaya. Kita senang, kita tak ada masalah. Itu je. Tak kira siapa parti mana pegangnya. Kita orang yang boleh memimpin bangsa ini kita, tak kira bangsa Cina ke Melayu ke Indah, semua dia ambil berat. 我是蔡福兴，我是本地居銮人。这次的28号的补选，我希望各位大家可以出门，尽量可以给我一次机会来支持我，为了居銮，为了保护我们的种族团结。谢谢大家。Nama saya Muhammad Haizan Jaafar, saya dari Perikatan Nasional. Undilah Kos Haizan nombor 2. Saya baik, saya friendly. Saya suka menyelesaikan masalah kalau boleh. Tak kira Cina India, kalau masalah jumpa, saya settle. Settle saya tak boleh, tak settle. Itu saya punya prinsip.